ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله تحية الإسلام بالسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mungkin tak bersahur pagi tadi, tak? Dah jawab salam pun tak larat dah. Apa hukum jawab salam? Laju jawab. Tapi bila beri salam nak jawab dia lambat. Hukum jawab salam apa dia? Senyap pula. Wajib. Tak ada daerah mana pun, kampung mana pun yang akan jatuh hukum dia sunat jawab salam. Tetap duduk negara Somalia ke, duduk negara Arab ke, duduk kat mana sekalipun, hukum jawab salam ialah wajib. Uhayyikum bitahiyatul Islam tahiyatan mubarakatan min indillah. Tahiyatul Islam bisalam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi yang tak larat tu? Tak? Baik, muslimin muslimat, ibu-ibu ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, yang dihormati Tuan Imam, Nazir Masjid, AJK Masjid, dan semua muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tama dan selama-lamanya, marilah sama-sama kita merasa syukur, merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya. Hari ini Allah Ta'ala beri kesempatan kepada kita, Allah Ta'ala beri peluang kepada kita, Allah Ta'ala berikan kepada kita kesihatan tubuh badan yang baik. Allah Ta'ala bagi kesihatan yang baik dalam bulan Ramadan, bulan yang mulia. Allah Ta'ala beri kesempatan kepada kita tubuh badan yang baik. Untuk apa? Inilah peluang yang Allah Ta'ala berikan kepada kita untuk kita taat, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, bersyukur kita kepada Allah Ta'ala hari ini lepas solat Zuhur berjemaah, duduk tunggu dengar kuliah. Alhamdulillah. Nah, baik. Datang hari ini masjid, adakah datang kerana nak tengok muka saya? Dengar hari ini kata Ustaz Fakhruddin baru balik dari Yaman pula. Dah, mari sini nak kena pergi tengok ni, siapa dia ustaz ni daripada Yaman ni. Jangan datang kerana saya, nanti datang akan dapat tengok muka saya je lah. Nah, tapi kalau kita datang kerana Allah Subhanahu wa taala, datang kerana kita nak menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan dapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kita akan tengok sedikit kitab tentang Tazkiyatul Anfus, penyucian jiwa. Dalam kitab ini pengarang kitab mengatakan bahawa pentingnya kita untuk menyucikan jiwa kita, menyucikan akhlak kita daripada kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang panjang.
Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahal jasadu kullu wa idza fasadal jasadu kullu. Ala wahiyal qalb. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah, dalam diri kita hari ini, kata Nabi, dalam diri setiap manusia hari ini terdapat ada seketul darah. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza salahal jasadu kullu. Dalam diri kita ini ada darah, yang mana darah ini, kata Nabi, bila mana kita hari ini jaga darah tadi ini, bila mana darah ini kita pelihara dengan baik, bila mana darah ini kita beri pengisian yang baik, makanan yang baik, maka baiklah akhlak kita, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari atas kepala ni sampailah ke kaki, baik belaka. Akhlak kita, percakapan kita baik. Sebab apa? Sebab darah tadi ini, kata Nabi, kalau kita pelihara dengan baik, maka baiklah, cantiklah akhlak kita. Wa idza fasadal jasadu kullu. Apabila darah tadi ini, kata Nabi, kamu tidak jaga, darah yang Allah Ta'ala berikan dalam diri kita hari ini, kita tak pelihara dia, darah tadi ini kita biarkan, tak beri pengisian yang baik, maka kata Nabi, wa idza fasadal jasadu kullu, maka buruklah akhlak kita, maka rosaklah akhlak kita, rosaklah percakapan kita. Sebab kita abaikan darah tadi. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wahyal qalb. Darah tadi ini ialah hati. Kita hari ini Allah Ta'ala kurniakan hati kepada kita. Dalam diri setiap manusia hari ini, kata Nabi, ada hati. Bila mana hati ini kamu jaga dengan baik, baiklah akhlak kita. Kalau kita tinggal, kita tidak jaga hati ini, maka buruklah akhlak kita. Teringat kisah Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim seorang pengembala kambing. Luqmanul Hakim seorang pengembala kambing. Satu hari tuan kambing ni jumpa pada Luqmanul Hakim, wahai Luqmanul Hakim, hari ini aku nak kamu ambil seekor kambing daripada kambing aku ini, ambil kambing ini kamu sembelih dan berikan kepada aku, kata tuan kambing tadi kepada Luqmanul Hakim, berikan pada aku daging yang paling cantik. Lalu Luqmanul Hakim ambil seekor sembelih, berikan kepada tuan dia ni, apa dia? Hati dan lidah. Selang beberapa hari, jumpa lagi tuan dia ni kepada Luqmanul Hakim. Wahai Luqmanul Hakim, baru ni aku minta daging yang paling baik. Hari ini aku nak kamu sembelih lagi seekor dan berikan kepada aku daging yang paling buruk, kata tuan ni tadi. Lalu Luqmanul Hakim ambil seekor sembelih, berikan pada tuan dia, apa dia? Hati dan lidah. Tuan dia ni pun jadi, aku minta yang baik, kamu bagi hati dengan lidah. Aku minta yang buruk, kamu bagi hati dengan lidah. Lalu Luqmanul Hakim kata, hati ini adalah peranan yang sangat penting. Kalau kita jaga hati ini, maka baiklah lidah kita, baiklah percakapan kita, baiklah akhlak kita, kata Luqmanul Hakim. Tapi kalau hati ini kita tak jaga, hati ini kita tak jaga, kita tak pelihara dia, maka buruklah akhlak kita. Baik muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian. Dalam kitab Tazkiyatul Anfus, kata pengarang kitab, hati ini terbahagi kepada 3.
Hati yang pertama, kata pengarang kitab Said Hawa kata dalam Tazkiyatul Anfus, hati terbahagi kepada 3. Yang pertama ialah qalbul sahih ataupun qalbul salim. Hati yang kedua iaitu qalbul marid, dan hati yang ketiga ialah qalbul mayyit. Hati yang pertama, kata pengarang kitab, ialah hati yang sehat. Qalbul sahih ataupun qalbul salim, hati yang sehat. Hati yang kedua qalbul marid, yakni hati yang sakit. Dan hati yang ketiga ialah qalbul mayyit, hati yang mati. Kita tengok alamat hati yang sehat. Hati yang sehat macam mana? Hati yang sehat ini ialah hati yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati ini sentiasa taat, patuh pada perintah Allah. Dan hati ini juga sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala suruh kita solat 5 waktu, kita solat, kita patuh dengan arahan Allah. Allah Ta'ala berikan kepada kita amanah, zakat, haji dan sebagainya, kita tunaikan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Ini yang dinamakan hati yang sehat. Dan hati ini juga sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Lagi 5 minit kita nak tunggu berbuka puasa. Nah, 5 minit lagi nak buka. Duduk zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Zikir untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini alamat hati yang sehat. Hati yang patuh dengan arahan Allah. Hati yang tidak pernah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Syu'ara, Allah kata hari kiamat nanti ni tidak berguna dah harta yang kamu cari, kata Allah. Harta yang kita cari di dunia hari ini, beribu-ribu, berjuta-juta, berpuluh-puluh ribu anak bini, anak yang ramai, bini yang ramai, rumah yang besar, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tak berguna lagi dah waktu ni. Kata Allah, illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali, kata Allah, yang datang padaku, yang menghadap kepadaku dengan hati yang sehat. Kalau hari ini kita duduk di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala, kita cari duit, kita kerjakan, kita amalkan dunia ini sampai kita tinggalkan akhirat. Kita kerja siang malam, kita kerja, bangun pagi cari duit, himpun duit berjuta-juta, beli rumah berbiji-biji, tapi kita tidak pernah mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak guna hidup kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, wahai hati-hati yang tenang, hati-hati yang sehat, kembalilah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala.
Duduklah kamu dalam golongan yang beribadah. Duduklah kamu dalam golongan yang taat, patuh kepada Allah. Dan masuklah kamu ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah alamat hati yang sehat. Baik, muslimin muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, kita tengok hati yang kedua. Hati yang kedua ialah qalbul marid, hati yang sakit. Hati ini kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati ini dia patuh pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati ini taat pada Allah Ta'ala, tapi dalam masa yang sama dia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Solat 5 waktu, jaga solat, jaga puasa, zakat tak pernah tinggal, tapi dalam masa yang sama kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata. Anak Adam ini tidak pernah lari dari melakukan kesalahan. Hari ini bangun sembahyang subuh, solat. Habis solat subuh, kita buat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan, orang ini dia kembali terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Buat kesalahan, buat maksiat kepada Allah, terus balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara apa? Dengan cara kita solat sunat taubat, dengan kita perbanyakkan istighfar. Bawa kereta jalan jam, istighfar, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah. Naik kereta ni nak pergi kerja ataupun nak balik rumah, istighfar, minta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab kita ni manusia yang tidak pernah melakukan maksiat, tidak pernah tinggal melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pakai serban, saya pakai jubah, saya tahu apa yang saya buat. Ayah-ayah depan ni pakai kopiah, pakai songkok, pakai kain pelikat, ayah-ayah tahu apa yang ayah-ayah buat. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan datang hari ini bawa rahmat. Ramadan hari ini datang bawa apa dia? Maghfirah, pengampunan. Allah Ta'ala datangkan bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan ini Allah Ta'ala buka pintu pengampunan. Allah Ta'ala buka pintu taubat seluas-luasnya. Maka gunalah kesempatan Ramadan ini untuk kita kembali minta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hati yang ketiga ialah qalbul mayyit, hati yang mati. Hati yang mati ni macam mana? Hati ini tidak pernah taat, tidak pernah mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Hati ini tak patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah golongan yang Allah Ta'ala ceritakan dalam surah, ana lupa surah apa. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama katsiran minal insi wal in walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul muflihun. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala,
Allah Ta'ala jadikan neraka yang mana dalam neraka ini dipenuhi jin dan manusia. Neraka Allah Ta'ala cipta penuh jin dan manusia. Sebab apa? Sebab lahum qulubul la yafqahuna biha. Allah Ta'ala beri hati hari ini. Allah Ta'ala beri hati pada kita hari ini, tapi kita tidak pernah menghayati ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala beri hati pada kita hari ini, tapi kita tidak pernah patuh taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala sambung lagi, walahum a'yunul la yubsiruna biha. Allah Ta'ala bagi mata, tapi tak pernah buka Al-Quran, tak pernah tengok ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahum adhanul la yasma'una biha. Allah Ta'ala beri telinga, tapi kita tak pernah dengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan ini, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti binatang ternakan. Balhum adhal, kata Allah, bukan sahaja binatang ternakan, teruk lagi daripada binatang ternakan. Allahu akbar. Inilah golongan hati yang mati, yang tidak pernah patuh taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala sambung lagi dalam surah Sajadah. Tatajab, ayat yang atas sekali, muka surat sebelah, apa dia? Sana? Dalam surah Sajadah, buka muka surat yang sebelah, lupa yang atas sekali itu. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari kiamat nanti, semua manusia ini, jin dan manusia ini, patuh tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa? Wasami'na. Macam mana? Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Macam mana ayat di atas mula-mula? Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ni duduk dah di padang mahsyar ni, Allah Ta'ala dah tunjukkan pada kita, Allah Ta'ala dah perlihatkan kepada kita azab api neraka. Allah Ta'ala dah dengarkan, Allah Ta'ala beri telinga ni, dengar dah azab api neraka. Maka waktu ni kita tunduk pandangan kita dan minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, farji'na na'mal salihan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kembalikanlah kami ya Allah ke dunia. Kami akan patuh, taat, kami akan bertaubat kepadamu ya Allah. Dulu ni masa kita duduk dalam rahim ibu, kita dah berjanji dah. Allah Ta'ala kata apa? Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Adakah aku ni Tuhan? Apa jawab kita? Qalu bala. Ya, kamu Tuhan. Maka taatlah, patuhlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni janji lagi kali kedua. Farji'na na'mal salihan inna muqim. Kembalikanlah kami ya Allah ke dunia. Tak boleh seminggu ya Allah, 3 hari pun cukuplah. Tak boleh 3 hari, sehari pun cukup. Kami berjanji akan kembali kepada Allah. Kami akan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu ni dah tak ada cana, tak ada peluang dah untuk kita nak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka waktu ni kita berlari-lari untuk kita lari cari para nabi, kita lari cari para rasul. Untuk apa? Untuk dapatkan syafaat. Jumpa dengan Nabi Adam alaihissalam. Wahai Nabi Adam, bantulah kami wahai Nabi Adam. Kami ni nak dicampak masuk ke dalam neraka ni. Bantulah kami wahai Nabi Adam. Apa kata Nabi Adam? Aku tak boleh tolong dah. Kata Nabi Adam tak boleh bantu. Yang boleh bantu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kita lari kejar cari Nabi Muhammad. Duk lari-lari ni, para malaikat sekat perjalanan kita. Malaikat tak bagi kita jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanya pada para malaikat, "Wahai malaikat, pasal apa kamu sekat perjalanan umatku ni? Ni umat aku ni." Kata malaikat, "Inilah golongan yang di dunia ni dulu Allah Ta'ala beri hati, Allah Ta'ala beri mata, Allah Ta'ala beri telinga. Ni mereka tak pernah patuh taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa yang kamu suruh, wahai Muhammad, ni mereka tak pernah buat. Mereka tinggalkan semuanya. Mereka buat apa? Kita buat apa? Kita kejar dunia sampai kita tinggal akhirat. Allahu Akbar. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Pergi kamu daripadaku, kamu bukan umatku," kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kalau kita lah golongan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengaku umat. Allahu Akbar. Jadi gunalah kesempatan Ramadan hari ini, minta pengampunan. Allah Ta'ala buka pintu taubat besar-besar. Ni nak masuk fasa kedua dah ni. Dah masuk dah. Masuk fasa kedua, iaitu maghfirah, pengampunan. Mintalah pengampunan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi saya rasa sekadar itu saja. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada 20 hari bulan. InsyaAllah ada masa kita bertemu, panjang umur kita bertemu, insya-Allah. Jadi sebelum kita berhenti, sama-sama kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita dapat ketenangan hati, insya-Allah. Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah, Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah. Cukuplah bagiku Engkau ya Allah, tiada yang lain di hatiku selainmu, cahaya kekasihmu ya Rasulullah. Tiada yang ku sembah melainkanmu ya Allah, ya Allah. Kurniakanlah ketenangan dunia dan akhirat, limpahkan kami nur hidayahmu, jauhkan kami dari azabmu. Cintakan bunga akan layu, cintakan manusia akan mati. Cintakan Allah kekal abadi, itulah cinta, cinta yang hakiki. Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi Nur Muhammad Sallallahu la ilaha
illallah. Jadi saya semua sampaikan apa makna zikir, bukan menyanyi ni. Dia ada pula kata ustaz ni menyanyi dalam masjid, lepas ni tak payah panggil. Jadi saya mohon maaf sekiranya suara saya tidak sedap. Ini ada bagi saya suara saya paling sedap. Suka anda kata apa kat saya dah. Jadi saya rasa sekadar itu saja. Wallahu alam. InsyaAllah kita bertemu lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'al dinana dinan nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa islamana islamal muslimin, wa imanana imanal mu'minin, wa a'malana a'malan salihin, wa salatana salatal khashi'in, wa hayatana hayatal ulama, wa mautana mautush syuhada. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shirara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa taubatan qabla al maut wa taubatan qabla al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a warzuqnan wasi'a warzuqnan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Sedikit pengumuman. Yang pertamanya untuk pengetahuan ibu-ibu, ayah-ayah, saya masih menuntut ilmu, masih menuntut di bumi Yaman, di Sana'a. Jadi saya mohon sedikit sumbangan daripada pihak tuan-tuan, ibu-ibu untuk saya melanjutkan pengajian saya di bumi Yaman. InsyaAllah saya akan pulang lebih kurang lepas raya insyaAllah. Saya adik-beradik 8 orang, ayah kerja sebagai pemandu Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL, mak tak kerja, seorang saja abang baru lepas habis sekolah, habis mengaji. Kami 7 adik-beradik masih ditanggung oleh ayah. Cuma saya ni cara macam ni lah, dah balik Malaysia kadang-kadang meniaga sikit insyaAllah. Mohon sumbangan sedikit daripada pihak tuan-tuan insyaAllah. Yang keduanya, saya ada bawa balik buah tangan daripada Yaman, madu sumur dan habbatus sauda, kapsul minyak. Dan last sekali propolis, air liur lebah. Air liur lebah ni sangat baik untuk kita. Minum air, bancuh air lebih kurang banyak ni. Titik kan dewasa 5 titik, kanak-kanak 3 titik. InsyaAllah segala penyakit
yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala juga akan hilang insya-Allah. Nah, penyakit propolis ni sangat baik, gastrik, asma, kencing manis, darah tinggi dia boleh kawal insya-Allah. Semua penyakit lah insya-Allah. Nah, jadi saya rasa sekadar itu saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.